aku start kaji sejarah Kedah ni sebab dulu aku sekolah kita duk faham dengan sejarah Melaka so kita kita di disatukan dengan sejarah Melaka tiba-tiba mai satu enlightenment dekat aku hmm. mai satu cahaya turun mai dari langit dia yeah. kan terbit mai day ma. hmm. betul dai mah ha aku duk fikir ish pasal apa sejarah negeri lain ni macam tenggelam ha hmm. ha ha kan sejarah Kedah Johor ke apa tak kisahlah hmm. Dia ada tapi dia tak mainstream mm -hmm. macam Melaka Jadi aku pun start baca Bila baca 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 baru aku faham bahawa Untuk menjadikan sesebuah negara tu bertamadun mm -hmm. Dia mesti ada ciri-ciri tertentu So dekat Malaysia ni khususnya Semenanjung ni ada dua kerajaan saja mm -hmm. Yang disebut sebagai empire yang besar lah empire dan tamadun mm -hmm. Tamadun Kedah tu dengan tamadun Melaka Tapi kita dalam tak sedap kita deny kita menolak ke tepi peranan mm -hmm. orang utara mm -hmm. ha, ni masuk orang Penang yang paling semua lah mm -hmm macam orang orang belah-belah utara ni macam tak kerti apa. Tapi bila kita tengok pada rekod-rekod yang lebih ke belakang, hmm hmm ada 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 yang kata Kedah ni dia menguasai seluruh Semenanjung. Dan bila masuk Melaka, Melaka tahun 1400 mm -hmm. habis 15 11 111 tahun. Tapi Kedah ni oh daripada 3, sebelum masih sampai mm -hmm. lah. Tu besar dia punya sejarah dia. Mm -hmm. Tapi dia ada bila sebuah negara, sebuah sejarah yang besar macam tu, dia akan ada fasa yang banyak. Masalah kita di Malaysia, kita ada beberapa NFT yang Uh, ada ijazah sejarah. Tapi kita tak boleh menghasilkan satu buku mm -hmm. yang banyak untuk bidang sejarah. Lepas tu kita duk percaya uh, naratif-naratif orang putih lah. Okay. Sistem sejarah, kalau kita tengok dalam uh, apa, sejarah Islam sendiri pun. Eh, ada orang-orang yang kaji tentang uh, sejarah pen, apa, uh, Islam Melayu. Eh. Mm. Tapi mereka pun tak boleh nak buktikan apa-apa. Mm. So kita ni macam lemah dalam kolam sendiri.